Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkih Mu'idzadi Mudaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Kariwatin, Sultan dan yang di Pertuan Negara Brunei Darussalam, telah berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada Tuan Yang Terutama Said Ibrahim Raisi berikutan dengan pelantikannya sebagai Presiden Republik Islam Iran yang baharu baru-baru ini. Dana pengiran muda Mahkota Al-Muhtadabilah untuk anak-anak yatim dana pagi tadi mengadakan majlis penyampaian anugerah insentif pelajar cemerlang dana pengiran muda Mahkota Al-Muhtadabilah untuk anak-anak yatim 2021. 15 orang pelajar anak yatim yang cemerlang dalam peperiksaan Brunei Cambridge GCE peringkat O peperiksaan sijil sekolah rendah ugama darjah 6 dan peperiksaan penilaian sekolah rendah 2020 menerima anugerah tersebut. Penyampaiannya disempurnakan oleh yang berhormat Bihin Datu Lela Raja, Meja General Bersara Datu Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua selaku pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Dana. Majlis diselajurkan penyampaian sumbangan hasil kutipan SMS Brunei Prihatin bagi dana tahun 2020 hingga 2021 melalui data stream digital secara berhad. Syarikat Progresif Senarai Berhad dan Syarikat Imagine Senarai Berhad berjumlah RM248,340. Dana juga menerima sumbangan daripada DSD, Syarikat Makan Ceria Sejarah Berhad dan Syarikat MK Fashion Apparel and Souvenir berjumlah RM18,241. Sumbangan diterima oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Ibn Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan selaku Ahli Lembaga Pemegang Amanah Dana. 13 pencapaian ekonomi utama bagi tunggak komuniti ekonomi ASEAN digariskan berdasarkan tiga strategi teras iaitu pemulihan, kelestarian dan digitalisasi antara yang dikongsikan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua semasa menghadiri mesyuarat Menteri-Menteri Digital G20. Mesyuarat yang diadakan secara sidang video di Kementerian Kewangan dan Ekonomi itu juga dihadiri oleh yang berhormat Dato' Seri Setia, Awang Abdul Muttalib bin Pinorangkaya Seri Setia, Dato' Paduka Haji Mamat Yusof, Menteri Pengakutan dan Info Komunikasi. Perbincangan merangkumi empat sesi iaitu transformasi digital bagi pemulihan ekonomi, masyarakat dalam ekonomi digital, membolehkan transformasi digital dan kerajaan digital. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Amin Liu dalam ucapan juga mengongsikan tema pengurusian ASEAN Negara Pembina Darussalam bagi 2021 We Care, We Prepare, We Prosper. Tambahnya dalam teras digitalisasi, kepentingan besar diberikan pada memupuk ASEAN yang berdaya tahan dengan memanfaatkan teknologi baharu. Sementara yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Muttalib dalam ucapannya mengusikan Pelan Induk Digital 2025 sebagai panduan keutamaan negara dalam digitalisasi dengan visi negara pintar melalui transformasi digital. Mesyuarat yang diadakan dalam format hybrid itu dipengerusikan bersama oleh tuan yang terutama Giancarlo Giorgetti, Menteri Pembangunan Ekonomi dan tuan yang terutama Vittorio Colau, Menteri Inovasi Teknologi dan Peralihan Digital Itali. Mesyuarat dihadiri oleh para menteri dari negara-negara anggota G20, perwakilan-perwakilan pertubuhan antarabangsa. Negara Bunyadu Salam diundang dalam kapasitinya sebagai pengurusi ASEAN bagi tahun 2021. Beberapa inisiatif yang dilaksanakan oleh ASEAN dan Kementerian Pendidikan Negara Brunei Darussalam dalam bidang penyelidikan dan pengajianan tinggi. Ini termasuk tumpuan ASEAN dalam mengukuhkan peranan institusi pengajianan tinggi ASEAN melalui kerjasama pendidikan dan penyelidikan yang fleksibel, inovatif, pelbagai disiplin, rentas sempadan. Menteri Pendidikan menjelaskan perkara tersebut semasa mesyuarat G20 bagi Menteri-Menteri Penyelidikan. Menurut yang berhormat Datuk Seri Setiawang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, ASEAN juga memberi penekanan terhadap kemahiran abad 21 dalam usaha ASEAN ke arah transformasi digital. Menteri Pendidikan juga memaklumkan mengenai usaha Kementerian Pendidikan dalam melengkapkan para graduan ke arah masa depan digital selaras dengan pelan induk ekonomi digital negara selain itu program pembelajaran juga dirangka dengan menumpukan pada teknologi-teknologi baharu ...terutama dalam bidang-bidang kecerdasan buatan robotik data analitik dan data science di institusi-institusi pengajian tinggi di negara Brunei Darussalam Mesyuarat tahun ini juga dihadiri oleh perwakilan dalam penyelidikan dan pengajian tinggi anggota G20 termasuk Australia Kanada, Jerman, Jepun, Persekutuan Rusia, Republik Korea, United Kingdom dan Amerika Syarikat. Juga menyertai Singapura, Sepanyol dan Belanda sebagai tenap tetamu khas mesyuarat G20. Mesyuarat diakhiri dengan penerimaan deklarasi mesyuarat Menteri-Menteri Penyelidikan G20. Tiada kes jangkitan COVID-19 dilaporkan hari ini dengan satu kes sembuh. Ikuti bahan mengenainya selepas petikan titah ini. Tiada kes jangkitan COVID-19 dicatatkan hari ini di negara Brunei Darussalam dengan satu kes sembuh. Kementerian Kesihatan dalam serah beritanya memaklumkan jumlah keseluruhan kes COVID-19 di negara ini kekal 339 kes. Dengan itu 44 kes aktif masih dirawat di pusat pengasingan kebangsaan. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020. Manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 198 kes. 555 individu sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala 23,257 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. 744 ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 155,541 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini, layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan Talian Kesihatan 148. Sementara itu status vaksinasi COVID-19 yang dilaksanakan di negara ini pada 5 Ogos 2021 seramai 4157 orang. Jumlah penduduk yang menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin seramai 143706 orang. Manakala jumlah penduduk yang telah menerima dua dos vaksin seramai 3879 orang dan warga emas yang menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin seramai 25,437 orang. Setakat 4 Ogos 2021, sebanyak 177,628 dos suntikan vaksin COVID-19 telah diberikan di negara ini. Dalam pada itu, orang ramai terus disaran agar membuat tempahan bagi slot suntikan melalui aplikasi Blue Health bagi pusat-pusat vaksinasi di negara ini. Sebuangan itu, Kementerian Kesihatan memaklumkan perubahan waktu operasi pusat vaksinasi stadium tertutup Kompleks Sukan Negara Arsenal Bolgiah Berakas ialah setiap hari Isnin hingga Kamis dan Sabtu pukul 8 pagi hingga 8 malam. Sementara Ahad 8 pagi hingga 2 petang. Manakala hari Jumaat dan hari kelepasan awam ditutup. Bermula 9 Ogos ini vaksin AstraZeneca akan mula digunakan bagi semua individu yang belum menerima vaksin COVID-19. Pemberian vaksin AstraZeneca akan ditawarkan bagi individu berumur 50 tahun ke atas. Walau bagaimanapun sesiapa yang berusia 18 hingga 49 tahun yang ingin menerima vaksin AstraZeneca boleh mengambilnya secara sukarela. Dalam pada itu sesiapa yang telah mempunyai perjanjian suntikan vaksin tetapi tidak berhasrat untuk menerima vaksin AstraZeneca dinasihatkan membatalkan perjanjian suntikan untuk memberikan ruang orang lain menempah slot suntikan. 500 beg kitar semula disumbangkan kepada jawatan kuasa tertinggi sambutan Hari Belia Kebangsaan ke-16 sementara sumbangan berjumlah RM5,000 diserahkan kepada Pertubuhan Warga Mas Brunei. Penyerahannya diadakan di Ibu Pejabat Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah Jalan Perdana Menteri. Sumbangan diserahkan oleh Dr. Dayang Nur Imtihan binti Haji Abdul Razak. Setiu setetap perancangan guna tanah dan alam sekitar di Kementerian Pembangunan selaku pemangku pengarah urusan yayasan. Juga menerima sumbangan berjumlah RM915 kumpulan mahasiswa Institut Sains Kesihatan pengira anak puteri Rashidah Saadatul Bolkiah manakala sumbangan berjumlah RM5,000 lagi diserahkan kepada mangsa kejadian rumah roboh di kampung pengiran Tajuddin Hitam. Peristiwa hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat dan pengikut-pengikut baginda dari Mekah Al Mukarramah ke Madinah telah membuka lembaran sejarah yang paling agung bukan saja dalam perkembangan agama Islam tetapi juga kepada tamadun manusia keseluruhannya. Perkara ini adalah antara yang terkandung dalam khutbah Jumaat pada hari ini dengan tajuk Melakukan Perubahan dengan Hijrah. Menurut khutbah Jumaat lagi peristiwa hijrah yang penuh dengan perjuangan, pengorbanan dan tauladan pasti akan sentiasa dalam ingatan dan tidak akan pernah dilupa oleh sekalian umat Islam kerana hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi sumber inspirasi perjuangan umat Islam sepanjang zaman. Oleh demikian, walaupun kita tidak bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabat dan pengikut mengikut baginda dalam peristiwa hijrah yang amat bersejarah itu. Namun kita masih tetap boleh melakukan perubahan dengan hijrah dalam kehidupan kita seharian. Ini kerana konsep hijrah itu adalah berterusan dan ia tidak akan berakhir sehingga hari kiamat. Daripada Muawiyah radhiyallahu anhu ia berkata, "Aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tanqati'un hijrah hatta tanqati'at taubah." ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. Maksudnya, hijrah itu tidak akan terhenti sehinggalah tertutupnya peluang taubat dan peluang taubat itu tidak akan tertutup sehinggalah matahari terbit dari tempat terbenam. Hadis riwayat Imam Abu Daud. Hadis tersebut jelas menunjukkan bahawa proses hijrah itu tidak akan berhenti bahkan ia akan sentiasa berlaku dalam hidup kita. Ketahuilah bahawa maksud hijrah itu bukan saja terbatas pada pengertian berpindah dari satu tempat ke satu tempat yang lain akan tetapi hijrah itu dalam erti kata yang luas ialah hijrah hati yaitu dengan meningkatkan keimanan dan ketakwaan menambah ilmu pengetahuan memperbanyakkan amal saleh mengamalkan akhlak Islam meninggalkan segala perbuatan yang ditegah dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala melaksanakan segala perintah dan suruhan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keimanan, ketakwaan dan ketaatan. Sebuah keluarga berbangsa Iban memilih agama Islam sebagai pegangan hidup mereka petang tadi diadakan majlis pengislaman bagi keluarga berkenaan. Majlis diadakan di Kampung Pandan, Kuala Belait. Awang Martin anak Belang 44 tahun kini dikenali sebagai Muhammad Martin bin Abdullah Belang. Manakala isterinya Dayang Rosetta binti Santan memilih nama Islam beliau Rosetta binti Abdullah Santan dan anak-anaknya masing-masing dikenali sebagai Nur Anisa Madia binti Muhammad Martin, Nur Hadia Wafa binti Muhammad Martin dan Nur Natasha binti Muhammad Martin. Majlis tersebut diadakan di hadapan pegawai dan kakitangan unit pengislaman Pejabat Unit Dakwah Daerah Belayat. Dari bulan Januari sehingga bulan ini, di daerah Belayat sahaja mencatatkan 47 orang memeluk agama Islam. Bagi melengkapi perkembangan kakitangan dalam program latihan dan pesijilan yang berkualiti, Brunei Gas Carrier BGC menandatangani perjanjian perkhidmatan bersama Megamas Training Company sedia berhad. Majlis penandatanganan diadakan petang tadi di Ibu Pejabat BGC di Kampung, Jurudong. Di bawah kerjasama jangka panjang, kedua-dua pihak melihat perlunya mendukung aspirasi negara dalam menggalakkan individu yang berkebolehan tinggi dalam bidang maritim. Penandatanganan perjanjian disaksikan oleh Pengiran Syamhari bin Pengiran Datu Paduka Haji Mustafa, pengarah urusan BGC. Perjanjian tersebut membolehkan semua pihak yang terlibat untuk bekerjasama dan meneroka peluang latihan yang mempunyai kepentingan bersama, terutama dalam menangani keperluan untuk memperkaya atau menyediakan kemahiran tenaga kerja maritim. Enam orang anak tempatan dianugerahkan beasiswa pelajar asing Fulbright dan beasiswa Fulbright Amerika Syarikat ASEAN semasa sambutan ulang tahun ke-75 program Fulbright. Acara berlangsung petang tadi di Kampung Katok, Gadong. Program Fulbright merupakan program pertukaran pendidikan antarabangsa yang ditaja oleh Kerajaan Amerika Syarikat. Ia diadakan untuk meningkatkan persefahaman antara rakyat Amerika dan rakyat negara lain. Sehingga kini, 29 warga negara Brunei Darussalam telah menerima beasiswa Fulbright. Nazirul Rushdi Roslan dan Samuel Song Fashi merupakan antara penerima beasiswa program pelajar asing Fulbright 2021. Manakala Nur Hayatun Najibah Kifli, seorang pegawai pendidikan di Kementerian Pendidikan menerima beasiswa Fulbright Amerika Syarikat ASEAN 2021. Saya mengikuti program Ini untuk membolehkan saya sebagai anak Brunei suatu hari menjadi warga yang berjasa dan menambah atau menyaut cabaran bawasan 2035 iaitu khususnya bagi bidang uh, Fourth Industrial Revolution untuk rangkaian teknologi maklumat, bagi negara Brunei Darussalam. Sementara itu, penerima anugerah Fulbright 2020 yang tidak dapat belajar ke Amerika Syarikat disebabkan sekatan pandemik juga diiktiraf. Penerimanya adalah Dr. Helena Huraira dan Dr. Rosliana Rosli dianugerahkan program biasiswa pelawat Amerika Syarikat ASEAN Fulbright 2020. Manakala kala twin aji penerima bagi program pelajar asing Fulbright 2020 so, I guess in macam industry di Brunei ni the media industry is still the creative industry is still very baru lah mase and so um, what the way I see it is look kan, like in Brunei ni payah to sort of produce your own TV show pasal tadi punya population ni damit kan but now because there's so many global platforms ada opportunity untuk ketani punya program ni boleh keluar right if kalau quality itu ada Pelbagai jenis masakan kampung diketengahkan semasa pameran urusan rumah tangga 2021 yang diadakan di Dewan Belalong Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Temburong. Pameran dibahagikan kepada dua kategori iaitu kategori A, Peraduan Mengolah Produk Kampung bagi Majlis Perundingan Kampung daerah Temburung, sementara kategori B, Peraduan Masakan bagi Perseorangan. Kira-kira 300 orang menyertai acara tersebut. Penyampaian hadiah kepada para pemenang disempurnakan oleh Dayang Faizah binti Awang Haji Jumarali, isteri pemangku pegawai daerah Temburong. Pameran yang dikendalikan oleh Persatuan Pertiwi Cawangan Daerah Temburong ini diadakan bersempena ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia ke-75. Impian sekumpulan belia tempatan untuk menghasilkan filem berunsurkan dakwah akhirnya tercapai apabila filem yang dihasilkan mula ditayangkan semalam. Tayangan perdana filem berjudul Intikam terbitan Marhain Entertainment di Grandstand Cinema seria disaksikan oleh 150 orang termasuk barisan artis tempatan. Filem ini akan ditayangkan secara umum pada penghujung bulan Ogos tetapi tarikhnya akan diumumkan melalui media sosial. Menurut penerbitnya, filem Intikam diisi dengan pengajaran kehidupan yang berlandaskan Islam yang dapat diterapkan dalam kehidupan seharian masyarakat. saya menulis cerita ini dengan mengintegrasikan di antara genre aksi thriller dan islamik atau mesej mesej dalam cerita ini adalah mengenai seorang lelaki yang berusaha untuk uh, mengawal dirinya daripada untuk membalas dendam ataupun menyerahkan hal itu kepada yang berkuasa. Pasukan polis di Raja Brunei meminta bantuan orang ramai untuk mengesan pekerja lelaki lari daripada majikan. Sebarang maklumat mengenai Muhammad Jewel berusia 34 tahun, warga negara Bangladesh hubungi Balai Polis Muara Daerah Polis Brunei dan Muara 277-233 dan Talian Kecemasan Polis 993 atau Balai Polis Berdekatan. Pelbagai aktiviti menarik dan bazar jualan diadakan semasa acara Pesta Ria Kampung Bukit Udal yang dibuka bagi kunjungan orang ramai Sehingga hari ini, Pesta Ria selama tiga hari diadakan bersempena sambutan Hari Belia Kebangsaan 2021. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Awang Haji Abdul Wahab bin Apong, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Antara aktiviti yang diadakan, perlawanan sepak takraw, pertandingan pacuan empat roda, wira trek, coba kinyam dan permainan ATV. Pesta Ria ini sebagai salah satu platform mengetengahkan para belia dengan masyarakat di samping meningkatkan semangat setia kawan dan muhibah dalam kalangan para belia. Ia dianjurkan oleh Biro Belia Majlis Perundingan Kampung Bukit Udal. Perkembangan kempen kejohanan bola sepak Liga Remaja bawah 15 tahun Projek ikan pusu kekal menduduki tangga teratas kumpulan A selepas menewaskan bank dalam FC 2-0. Sementara dalam aksi kumpulan B pula, Indra SC naik ke tangga keempat selepas menundukkan FC Fosfor 11-0. Keputusan perlawanan lain bagi kumpulan A, Wijaya FC tewas kepada setia perdana 0-1 dan pancur murai FC terikat seri dua sama menentang Kasuka FC. Sementara dalam kumpulan B pula, Dash FA terus mengukuhkan kedudukan di tangga teratas kumpulan dengan menewaskan Rimba Star FC 3-1 manakala BSRC FC tewas 0-1 kepada IKLS 5 MRS. Dalam aksi yang diadakan di Belapan dan Padang Kompleks Sukan Negara Hassanal Bolkiah Berakas, projek ikan pusu berjersi merah mendahului jaringan 1-0, ke atas Bang Dalam FC pada minit ke-22. Pada babak kedua, projek Ikan Pusu mencetak, mencetak gol keduanya pada minit ke-65. Keputusan 2-0 terus kekal hingga perlawanan berakhir. Sementara di Padang Kemasyarakatan, Bengkurong pula menyaksikan Indra SC Jersey Hitam Putih tidak melepaskan peluang mencetak 5 gol di masa pertama ke atas gawang FC Fosfer. Indra terus mengukuhkan kedudukan di separuh masa kedua dengan menambah enam lagi gol. Lebih 200 orang menyertai kejohanan karate hari keputeraan yang bermula hari ini. Kejohanan Anjuran Persekutuan Karate Brunei Darussalam dengan kerjasama Jabatan Belia dan Sukan sempena ulang tahun Hari Keputeraan ke-75. Kejohanan direkan di Kompleks Sukan Tutong pagi tadi. Pembukaan rasmi kejohanan disempurnakan oleh Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan, setia setetap pengurusan strategi dan dasar Kementerian Kebudayaan Lia dan Sukan selaku Wakil Menteri Kebudayaan Lia dan Sukan. Kejohanan berlangsung selama dua minggu mempertandingkan 51 acara melibatkan kategori kanak-kanak, kadet, remaja dan dewasa. Juga diadakan kategori kata berpasukan lelaki. Kejohanan sempama ini bertujuan bagi menamakan, menanamkan nilai kesukanan yang tinggi di kalangan peserta di samping meningkatkan kemajuan dan peningkatan sukan di negara ini. Pusat Sejarah Brunei dengan kerjasama Bank Islam Brunei Darussalam Berhad BIBD dan sokongan Kementerian Kebudayaan dan Sukan akan menganjurkan program cabaran larian sejarah Brunei 2021. Program akan diadakan pada Ahad 29 Ogos di Pusat Sejarah Brunei dan dibukakan kepada 80 pasukan sahaja. Setiap pasukan terdiri daripada tiga peserta bagi semua peringkat umur, sementara bagi yang berumur di bawah 18 tahun ke bawah hendaklah mendapatkan kebenaran daripada ibu bapa atau penjaga. Pendaftaran dan pembayaran secara tunai bagi setiap satu kumpulan sebanyak RM90, tempat mengambil borang penyertaan dan pembayaran di tingkat dua, bahagian penyelidikan dan dokumentasi Pusat Sejarah Brunei jalan James PS, Bandar Seri Begawan atau melalui imbas kod QR di poster cabaran larian sejarah Brunei 2021. Tarikh pendaftaran hingga esok 7 Ogos pada hari dan waktu bekerja.